Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah kerana diberi peluang untuk bersama-sama pada hari ini untuk mendengar sedikit taklimat berkaitan dengan outcome-based education. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan selamat datang kepada semua pelajar ke Politeknik Port Dickson, khususnya ke Jabatan Kejuruteraan Elektrik. Tahniah saya ucapkan kepada semua kerana telah memilih Politeknik Port Dickson, khususnya Jabatan Kejuruteraan Elektrik, sebagai destinasi untuk menyambung pelajaran pendidikan di peringkat yang lebih tinggi. Sesungguhnya saudara sendiri telah membuat satu keputusan yang tepat memilih institusi ini sebagai pilihan anda. Okey, baik. Saya teruskan dengan taklimat saya. Okey, saya diberikan tanggungjawab untuk berkongsi sedikit maklumat berkaitan dengan outcome-based education. Okey, di Politeknik kita telah membangunkan kurikulum ataupun silibus kita menggunakan OBE, outcome-based education. Outcome-based education, kalau kita terjemahkan maksudnya direct translation, ia bermaksud pendidikan yang berasaskan kepada outcome. Outcome ni apa? Outcome ni hasil, hasil. So macam mana kita nak buat ni? So kita kena tahu apakah outcome, hasil. Hasil ni maksudnya apakah yang pelajar-pelajar kita akan buat ataupun apakah yang pelajar-pelajar kita akan hasilkan ataupun pelajar-pelajar kita akan jadilah lepas graduate daripada Politeknik Port Dickson nanti, selepas 3 tahun awak grad, apa yang awak nak kerja dalam industri yang bagaimana, apakah sektor pekerjaan yang akan dimasuki, dan juga apakah, dan di samping itu kita tengok juga apakah keperluan-keperluan dari pihak stakeholder. Stakeholder ni kita refer kepada industri, daripada majikan. Apa yang majikan expect pelajar-pelajar kita yang keluar nanti selepas 3 tahun, apa yang diorang expect lah, mereka expect pelajar-pelajar kita bagaimana. So kita kena tahulah outcome. Daripada situ barulah kita design kita punya curriculum lah. So ini kita panggil designing down, daripada hujung baru kita design ke belakang, ke belakang. Okey, kalau kaedah yang sebelum ni kita design, kita buat dulu curriculum, kita buat syllabus, kemudian kita ajar, kita ambil mengambil pelajar, kita ajar mereka, ajar itu, ajar ini, ajar itu, kemudian sampai masa 3 tahun mereka tamat pengajian, grad dan keluar bekerja. Itu dululah kaedah dulu, kita daripada depan ke belakang lah. Sekarang ni kita daripada belakang ke depan. So kita pergi tanya majikan dulu apa yang mereka nak, apa yang mereka expect pelajar kita bagaimana, dan kita design curriculum. Ini yang kita buatlah di Politeknik Port Dickson ataupun dan di Politeknik Malaysia sebenarnya, sebab kita punya curriculum standard. Kalau awak belajar khusus di program Diploma Kejuruteraan Elektrik DET di Politeknik Port Dickson, curriculum kita sama di Diploma Kejuruteraan Elektrik di Politeknik Shah Alam contohnya, sama. Kita di bawah satu bumbung lah, menggunakan standard curriculum yang sama. Kaedahnya beginilah, memang semua politeknik menggunakan outcome-based education. So ini adalah satu keperluan, keperluan yang kita perlu ikut. Kita dan kita tak boleh shock sendiri buat curriculum ni. Okey, alright. Okey, kita tengok. Saya nak bawa saudara-saudari ke melihat senario dulu, senario kenapa kita perlu tentang keperluan kita berkaitan dengan OBE, outcome-based education. Tengok senario dia. Begini senario sebenarnya, bila kita tak follow OBE ni, mismatch between graduate attribute and employees demand. Apa yang ciri-ciri yang pelajar kita ada selepas mereka graduate nanti? Attribute, ciri-ciri mereka, attribute ataupun nilai-nilai yang mereka bawa nanti, kebolehan, kepakaran, kemahiran yang mereka bawa,
dengan berbanding dengan employer demand ataupun majikan punya expectation ataupun kehendak lah, kita tengok ada lacking kat situ, ada mismatch. Demand tinggi, graduate kita punya skill, punya attribute rendah. Kita nak dia punya level tu at least balance lah, ataupun lebih tinggi daripada demand. Kita tak nak dia sengit macam ni. Kita nak dia balance ataupun dia lebih tinggi, attribute tu lebih tinggi daripada employer demand. Sebaliknya yang berlaku sebelum ini ialah begini ya. So kita cuba baiki kita punya curriculum supaya memenuhi pelajar-pelajar yang kita hasilkan, outcome dia nanti memenuhi employer demand. Okey, ini adalah beberapa keratan akhbar mengenai graduate yang dihasilkan oleh IPT ataupun institusi pengajian di Malaysia. Tengok 80,000 graduan mengganggu. Kenapa mengganggu? Satu jumlah yang besar. Jobless graduate lack critical skill. Pelajar-pelajar yang jobless ni tak berpekerjaan ni, mereka lack critical skill sebabkan oleh kelemahan dalam critical skill. Critical skill contohnya macam communication skill, English, kemudian lemah dalam kemahiran. Walaupun dah belajar tapi mereka kurang praktik. Okay. 17,000 IT grad from local universities jobless due to dia poor English, yang kita sebut tadi poor English. Ini kelemahan yang ketara, poor English. So kalau nanti lepas ni awak belajar panjang 3 tahun ni, kalau tengok syllabus kita menggunakan bahasa Inggeris lah, bahasa Inggeris, bahan-bahan pengajaran menggunakan bahasa Inggeris lah. So kena bersedia lah untuk menghadapi budaya baru ni dalam pendidikan. Mungkin kat sekolah dulu kita banyak buku-buku kita, teks kita banyak semua boleh kata dalam bahasa Melayu lah, kecuali buku teks English ya kan. Tapi di politeknik semua subjek, semua kursus menggunakan bahasa Inggeris. So kita cuba lah untuk memperbaiki kelemahan yang ditegur oleh employer tentang poor English. Okay, why local grad losing out? Apart from academic excellence, most employer would require workers to possess quality such as good attitude, sikap-sikap yang baik, nilai-nilai yang baik, strong work ethic, etika kerja yang kuat, disiplin yang tinggi, the ability to communicate well. Kita terbukti ramai pelajar-pelajar kita yang keluar tak boleh berkomunikasi dengan baik, tidak ada confident untuk bercakap dan sebagainya. A willingness to learn, kita perlu willing untuk belajar. Kita jangan ingat bila kita keluar nanti 3 tahun diploma kita tak perlu belajar lagi, kita kena sentiasa belajar. And to contribute new ideas, untuk menyumbang idea-idea baru. Dan banyak lagi, effort must be taken to improve communication skill. Ini yang kita cuba nak baiki, to encompass both general skill at communicating well with other and the ability to interact socially within a working environment. Banyak komen-komen biasanya yang kita dapat dalam berkenaan dengan communication skill, soft skill pelajar. Dari segi teknikal, dari segi ini tak ada masalah. Dari segi communication skill, English, memang banyak masalah. Ini yang kita katakan outcome daripada stakeholder, majikan yang kita kumpulkan, kemudian kita gunakan isu-isu ataupun perkara-perkara yang dibangkitkan ini untuk kita design semula kita punya curriculum untuk menyesuaikan dengan apa kehendak oleh majikan. Okay, reason given by employers for not hiring young graduate. Young graduate ni fresh graduate. Bila awak kerja, awak keluar bekerja nanti selepas 3 tahun, awak dianggap fresh ataupun young graduate. Jadi kebanyakan majikan dia tak nak ambil pelajar-pelajar young graduate ni. Kenapa? Kenapa? Yang utama ialah low grade and low level of academic accomplishment. Low grade. Selepas 3 tahun kita graduate dengan si GPA yang rendah, kurang daripada 3.0. Majikan dia nak grade yang tinggi, so kena
kena kontrol, kena jaga benda ni, benda ni kena jaga. So pastikan awak graduate dengan pointer yang tinggi. Sebaiknya melebihi 3.0 dan ke atas lah. Poor attitude, lack of self-confidence yang kita bincang tadi. Tak ada confidence, tak ada confidence. Pelajar kita ni tak nampak confident, so dia tak yakin nak ambil. Lack of goal, poorly motivated, tidak bermotivasi, pergi kerja macam tak semangat, So majikan tak nak macam ni. Dia nak pelajar kita bersemangat. Lack of enthusiasm, lack of drive, little evidence of leadership potential. Majikan juga nak tengok pelajar-pelajar kita ni ada potential of leadership, kepimpinan. Lack of preparation for the interview. Nak pergi interview pun tak prepare, tak buat homework. Nak pergi minta kerja dekat syarikat telekomunikasi, bila ditanya tentang antena pun tak boleh jawab, tak buat, tak prepare, tak bersedia. So inilah masalah-masalah yang kita dapat lah, terkesan, yang kita cuba atasi melalui outcome-based education ini. Excessive interest in security and benefit, in unrealistic salary, bila keluar memohon pekerjaan lepas grad, dah demand gaji yang tinggi. Jadi majikan tengok semua ni. Unrealistic salary demand and expectation, the expect terlalu yang satu yang tinggi daripada majikan lah. Sedangkan kita baru grad, fresh graduate, young graduate tadi. Inadequate preparation for types of work, inappropriate background. Inadequate ni maksudnya tak mencukupi, persediaan yang tidak mencukupi lah for type of work kita nak kerja, macam saya cakap tadi, dalam bidang telecommunication kita tak bersedia. Kita takut nak pegang, nak sambung kabel pun takut kena short, tak prepare. Lack of extra curricular activities, kalau boleh di bawah ni cuba aktif lah, supaya kita bila interview dalam resume kita tu, kita boleh letakkan selain daripada akademik, kita boleh letakkan aktiviti-aktiviti luar yang kita terlibat lah. Semua ni advantage lah pada pelajar-pelajar. Okay, daripada senario yang saya tunjukkan tadi, kita boleh rumuskan lah apa sebenarnya OBE ni. What is outcome-based education? It is a method of curriculum design and teaching that focus on what student can actually do after they are taught. So satu kaedah, method of curriculum design, kaedah mereka bentuk curriculum dan pengajaran yang kita fokus kepada apa yang student akan lakukan bila dia keluar nanti. Okay, apa keperluan yang majikan nak bila dia keluar nanti. So daripada situ kita design curriculum kita. So kita tak adalah kita shock sendiri, kita buat curriculum, kita ajar student, lepas tu bila grad keluar dia tak memenuhi keperluan majikan. So kita tak nak begitu. Kita nak pelajar-pelajar awak semua yang ada hari ini, bila awak keluar nanti, awak sangat sesuai dengan keperluan majikan yang akan hire awak bekerja nanti. So itu yang kita nak. Okay, outcome-based education focus on student learning by bagaimana OBE tadi fokus kepada student learning. Yang pertama ialah using learning outcome statement to make explicit what the student is expected to be able to know, understand or do. So dalam curriculum kita spesifik tentang benda-benda yang pelajar perlu belajar, perkara-perkara pelajar perlu tahu, perkara-perkara yang pelajar perlu faham, dan pelajar-pelajar perkara-perkara yang pelajar boleh lakukan selepas mereka belajar topik-topik tertentu lah. So dia spesifik. So kita tak ada satu topik yang general, kita pun tak tahu lepas kita belajar ini kita nak buat apa sebenarnya. Okay, so dia lebih spesifik lah, lebih spesifik. Kemudian providing learning activities which will help the student to reach this outcome. Learning activities ni contohnya macam kita ada lab, kita ada practical work, kemudian kita ada, selain daripada itu kita juga membuat lawatan ke industri, ke lawatan ke industri,
kita juga bawa pelajar pergi industri, pergi melawat, tengok macam mana keadaan industri, apa relation ataupun kaitan apa yang kita belajar tu dengan awak nampak benda tu di industri. So kita boleh kaitkan, itu kita panggil aktivitis lah. Kemudian kita ada menjemput pencerah-pencerah ataupun penceramah daripada industri untuk mengajar kita topik-topik tertentu. Dia jemput, kita bayar penceramah-penceramah ni, jurutera daripada industri, technician datang ke politeknik dan bagi ceramah tentang topik-topik tertentu lah. Kemudian kita juga galakkan pelajar membuat presentation pembentangan berkaitan dengan topik-topik dalam kursus-kursus yang awak ambil. Dan banyak lagi lah aktiviti yang kita provide lah, untuk membangunkan pelajar ni. Okay, assessing yang ketiga adalah assessing the extent to which the student meets this outcome through the use of explicit assessment criteria. Dan di akhir sekali, sudah tentulah kita akan assess. Assess apa dia? Assess ni adalah menilai. So di hujung setiap proses pembelajaran, kita ada penilaian. Okay, kita ada quiz, kita ada test, kita ada end of chapter, kita ada essay question. Benda-benda ini adalah penilaian lah yang kita nilai untuk mengukur sejauh mana kemampuan pelajar menguasai kursus-kursus yang diajar lah. Ini adalah kita punya kaedah untuk macam mana kita memfokuskan pelajar untuk belajar menggunakan kaedah OBE ini. What are expected of student under OBE? Apa yang kita expect? Yeah? Bila kita develop OBE, outcome based education ni, apa yang kita expect student-student ni jadi macam mana? Okay, kita nak pelajar-pelajar ni able to do more challenging tasks other than memorize and reproduce what was taught. Yeah? Maksudnya, bukan sekadar mengingat menghafal. Kaedah sebelum kita banyak menghafal. So kita nak pelajar kita lebih kreatif. Selain daripada menghafal, kita juga nak pelajar ni dia boleh analyze, dia boleh investigate masalah dan menyelesaikan masalah tersebut. Able to write report ataupun able to write project proposal, complete project, analyze case study, give case presentation, show their ability to think, question, research and make decision based on the finding. Ni yang saya sebut tadi lah. Selain daripada memorize tadi, pelajaran ni sebenarnya dia banyak lagi kemampuan dia. Dia boleh menulis laporan, project proposal, boleh analyze, menganalisa, boleh presentation. Ni kita tengok tadi lack of communication skill lah. Pelajar kita tak confidence. Kita banyak dekat sepanjang awak belajar di politik-politik nanti, awak akan banyak terlibat dengan presentation. Boleh kata setiap kursus yang awak akan ambil ada presentation. So ini untuk kita develop awak punya self confidence, show their ability to think, buat research dan seterusnya membuat satu keputusan based on finding. Okay, OBE expectation, student are also expected to be creative. Pelajar-pelajar kita akan jadi kreatif, tidaklah lurus, kreatif, able to analyze and synthesize information, boleh menganalisa dan synthesize information, membezakan maklumat mana yang betul, mana yang salah, mana yang tepat, mana yang tak tepat. Able to plan and organize tasks, kita boleh merancang, organize tugas-tugas kita. Able to work in teams as a community or in entrepreneurial service team to propose solution to problem and market their solution. Kita boleh bekerja dalam satu pasukan, berpasukan. Kita tak nak bila pelajar-pelajar keluar seorang-seorang, dia tak boleh bekerja dengan orang lain. Dia boleh. Kita nak pelajar-pelajar ni kita boleh bekerja sebagai as a team, teamwork. Kemudian kita nak pelajar-pelajar kita mempunyai ciri-ciri keusahawanan, jadi seorang usahawan, entrepreneurial service team to propose solution to problem and market their solution. Kita nak pelajar kita bila keluar nanti bukan semata-mata pilihan utama ialah makan gaji.
ya, kita nak pelajar-pelajar kita juga menjadi memilih keusahawanan sebagai satu bidang kejaya selepas keluar nanti. So kita terapkan ciri-ciri keusahawanan dalam dalam OBE ya. Okey, OBE filosofi, falsafah OBE ni dia ada tiga. Tiga benda ni pusing ya, satu cycle kita run ni berterusan. Yang pertama ialah design. Kita ada curriculum, syllabus tadi. Awak ambil satu subjek, wiring installation. Kita ada satu curriculum, apa yang awak perlu belajar, chapter 1, chapter 2, chapter 3 dan sebagainya. Practical, apa yang perlu awak buat. Okey. Kemudian learning, and yang kedua ialah learning and teaching method. Bagaimana kaedah penyampaian learning and teaching tadi. Lecture session, kita ada practical work, kita ada yang saya sebut tadi, kita melawat ke industri, kita panggil ceramah luar datang memberi ceramah kepada kita. Okey. Kemudian yang ketiga ialah assessment. Assessment, penilaian. Kita dah bincang tadi. Di akhirnya penilaian. Penilaian ni untuk menilai, mengukur kemampuan awak semua menguasai kursus-kursus yang dia ajar lah. Kita ada quiz, kita ada end of chapter, kita ada essay question, kita ada test, kita ada final exam, final exam, practical work test. Itulah penilaian yang untuk mengukur kemampuan kita. Ini penting. Kita tak boleh nak bagi grade pada yang sama pada semua orang, sebab level of achievement pelajar-pelajar ni dia tak sama, dia berbeza. Ada pelajar yang dapat A, ada pelajar yang dapat C, ada yang pelajar yang gagal. So kita kena nilai mana pelajar kita nak bagi A, mana pelajar yang nak bagi B. So ini adalah filosofi dia. Design, learning and teaching method, assessment. Kita run ni berterusan satu cycle. Ini adalah filosofi. Yang seterusnya adalah principle of OBE. Kita ada empat prinsip of OBE ni. Apa prinsip ni? Yang pertama adalah clarity of focus. Yang kedua, designing down. Yang ketiga, high expectation. Yang keempat, extended opportunity. Okay, apa yang dimaksudkan dengan benda ni semua? Yang pertama, clarity of focus tadi adalah focus on what the student can do successfully. Okay, kena clear apa yang pelajar ni boleh buat, dan kita pastikan dia buat sehingga berjaya lah. Kena clear dalam dalam development of curriculum tadi, kita kena fokus, kena clearkan fokus kita. Designing down ni maksudnya yang kita bincang tadi, the curriculum design start with a clear definition on what the student will achieve upon completion. Setelah dia tamat nanti, apa yang kita nak pelajar ni capai. Kita tahu apakah outcome dia dulu. Kita dapatkan feedback daripada majikan, kita dapatkan feedback daripada alumni, daripada society, masyarakat, apa yang mereka expect pelajar kita ni keluar nanti macam mana. Kemudian kita design curriculum, designing down. Okay, high expectation, the lecturers set a high standard of achievement on the student. Kita set satu standard yang tinggi lah. Kita expectation kita tinggi, supaya kita nak pelajar ni semua standard kita tinggi. Extended opportunity, the lecturers provide enough opportunity for the student to success. Kita akan pastikan semua pelajar kita mendapat peluang yang terbaik lah untuk berjaya. Peluang untuk mendapat akses kemudahan internet, wifi, lecture session, kemudian apa tu, practical di lab. Semua akses ini pelajar-pelajar mesti dapat. Peluang-peluang ini pelajar-pelajar perlu dapat. Semua ini untuk memastikan pelajar-pelajar ini berjaya mencapai kita punya aim lah, ataupun goal, sasaran kita. Okay, ini the process lah. The process dia, kita tengok tadi, OBE ini dia designing down. So kita tengok daripada proses yang pertama, what the student should achieve. Kemudian how to make the student achieve the objective. Kemudian dia daripada belakang ke depan lah. So kemudian kita learning and teaching, process through which the student can achieve the objective. Daripada situ tadi kita set bagaimana kaedah untuk proses pengajaran dan pembelajaran tadi. Dan akhirnya assessment di hujung sekali. Kalau tengok cycle tadi, kita punya filosofi, last sekali mesti ada assessment. Proses ini berulang.
Okay, di Politeknik, OBE ataupun Outcome Based Education kita ada tiga peringkat lah, tiga peringkat. Yang pertama kalau tengok peringkat yang bawah sekali, yang merah, kita tengok situ, Course Learning Outcome. Eh. Course Learning Outcome ni kita akan ukur pencapaian upon subject completion. Eh. Upon subject completion maksudnya, selepas satu semester kita belajar, kita ambil satu contoh, kita belajar subjek wiring installation ataupun measurement. Okay, saya ambil wiring installation contoh. Selepas satu semester kita belajar, apa yang kita akan capai di hujung semester nanti? Okay, pelajar seharusnya dapat membuat, boleh membuat pendawaian domestik contohnya. Itu yang kita nak mereka capai di hujung bila selesai kursus tersebut di hujung semester nanti. Pelajar boleh membuat troubleshooting jika terdapat kerosakan pendawaian di rumah, satu fasa, pendawaian satu fasa. Pelajar boleh pasang lampu, pasang kipas, pasang suis. Itu yang kita nak mereka capai. Okey, kemudian kita ada yang hijau, kita ada program learning outcome ni, PLO. Kita sebut PLO kan, tadi CLO, PLO. PLO ni adalah apa yang kita nak pelajar kita capai upon graduation. Upon graduation maksudnya selepas 3 tahun belajar, bila kita graduate nanti, apa yang kita nak mereka capai. Kita ada 12 PLO yang kita yang kita nak pelajar kita capai, dan kita akan ukur setiap PLO ni pencapaian setiap pelajar. PLO 1 berapa persen pencapaian, PLO 2, PLO 3, apa PLO yang 12 ni, saya akan tunjuk selepas ni. Ini upon graduation selepas 3 tahun. Yang ketiga yang biru tu, Program Education Objective PO. Ini kita tengok secara keseluruhan, kita akan ukur pencapaian pelajar selepas mereka menamatkan pengajian 3 hingga 5 tahun. Selepas 3 hingga 5 tahun grad, pelajar-pelajar telah berada di di alam pekerjaan, dia tengok di mana mereka berada pada waktu itu, di dalam industri yang bagaimana, dalam pekerja, sektor pekerjaan yang bagaimana, majikannya macam mana, berapa salary, gaji yang diperoleh pada waktu itu, adakah pekerjaan ini sesuai, adakah kemahiran yang mereka belajar di politeknik sesuai dengan pekerjaan yang mereka sedang lakukan. Okay, adakah pelajar ini sedang melanjutkan pelajaran pada waktu itu. Kita ukur dia few years after graduation, 3 to 5 years lah. So, tiga level ni kita akan ukur lah. CLO upon subject completion, PLO kita akan ukur upon graduation, dan PO after 3 to 5 years graduate lah. Yes, seterusnya, ini yang saya tengok tadi lah, yang pertama tadi, PO, Program Educational Objective, yang kita, yang saya kata kita akan ukur selepas 3 hingga 5 tahun pelajar ni keluar ke industri dan bekerja lah. Program Education Objective yang pertama, kita tengok adakah pelajar-pelajar ini practicing technician in electrical engineering related field. Kita pelajar elektrik, sepatutnya kita bekerja dalam bidang elektrik lah. Adakah pelajar-pelajar ini berada dalam bidang elektrik? Ada juga pelajar yang terkeluar sikit pada bidang. Kita nak tengok pelajar ni bidang dia macam mana. Tapi kita mengharapkan sebahagian besar pelajar kita bekerja dalam electrical engineering related field lah, sebab kita pelajar elektrik. Okay. Yang kedua, PO yang kedua, contributing to society with professional ethics and responsibility. Sepatutnya pelajar-pelajar kita bila keluar nanti, kita boleh menyumbang kepada masyarakat lah. Kita boleh menyumbang kepada masyarakat. Okay. Yang ketiga, engage in enterprising activities that apply engineering knowledge and technical skill. Kita juga selain pada bekerja makan gaji, kita juga harapkan outcome kita nanti, pelajar-pelajar kita boleh, kalau tak nak makan gaji, kita boleh bekerja sendiri sebagai seorang usahawan dalam bidang elektrik. Mungkin nak jadi kontraktor pendawaian, nak jadi kontraktor aircon, ataupun nak buka syarikat jual peralatan elektrik, ataupun syarikat-syarikat yang berkaitan dengan bidang elektrik lah. Okay. Memang kita galakkan, kita galakkan pelajar bekerja sendiri. Zaman sekarang ni bekerja banyak cabaran. So yang keempat,
engaging in activities to enhance knowledge. Maksudnya, kita juga ingin melihat pelajar-pelajar kita ni tidak setakat menamatkan pengajian di peringkat diploma level saja. Selepas ini, kita menggalakkan pelajar kita menyambung pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi. Lebih tinggi. Setinggi yang mampu lah. Peringkat yang boleh awak capai. Macam saya sendiri, saya juga lepasan politeknik. Selepas poli, saya menyambungkan pelajaran ke peringkat ijazah. Selepas ijazah, saya bekerja dan saya sambung lagi pelajaran ke peringkat master. Selepas ni, insyaAllah kalau ada rezeki, mungkin peringkat PhD. Okay. Saya nak semua yang ada di sini ada cita-cita lah untuk menyambung pelajaran yang peringkat lebih tinggi. Paling tinggi yang kita boleh mampu. Okay, ini program learning outcome yang saya cerita tadi. Kita ada 12 program learning outcome yang kita perlu capai upon graduation. Bila upon graduation lepas 3 tahun, kita akan ukur kesebut 12 PLO ini. Adakah pelajar-pelajar kita mencapai program learning outcome, hasil program learning. Okay, yang pertama, program learning outcome yang pertama ialah knowledge. Yang kedua ialah problem analysis. Pelajar kita mampu. Yang tadi, knowledge, pengetahuan. Kita belajar teori, banyak input, pengetahuan. Problem analysis, kita boleh menganalisa masalah. Kemudian yang ketiga, design and develop of solution. Pelajar kita boleh design sendiri solution. Yeah? Develop solution, penyelesaian masalah. Okay. Kemudian yang keempat, PLO yang keempat, investigation. Pelajar-pelajar kita sepatutnya boleh investigate kalau ada masalah tentang pendawaian, tentang litar-litar elektronik, microcontroller, programming dan sebagainya. Kita boleh investigate macam mana menyelesaikan masalah ni secara independen lah, maksudnya secara tidak perlukan bantuan orang. Kita boleh investigate. Modern tools uses ni maksudnya practical lah, practical. Pelajar kita sepatutnya practical memang mantap. Practical work memang mantap, boleh buat practical. Bagi Lita, dia tahu nak sambung macam mana, nak troubleshoot macam mana, nak buat macam mana. Okay, yang keenam, PLO yang keenam, di engineer and society. Ini yang kita cakap tadi. Kita menyumbang kepada masyarakat, kita boleh menyumbang kepada masyarakat lah. Kemudian etik, kita sebagai seorang graduan yang beretika lah. Kita tahu etika-etika, khususnya etika dalam bidang kejuruteraan elektrik. Nak sambung wire, kita ada banyak warna, color, wire, cable. Ada biru, hijau, merah. Kita tahulah. Kita ada etik, kita tak main sambung. Hijau sambung ke sini, biru sambung. Itu contoh lah. Banyak lagi etik-etik yang akan belajar lah. Kita ada protokol-protokol yang kita ikut dalam bidang kejuruteraan elektrik, standard-standard yang kita perlu patuhi. Kita jangan meredah, kita ada etik. Sebagai seorang graduan dalam bidang elektrik, kita mesti ada etik, etika yang kita kena jaga lah, dalam bidang elektrik. Kemudian individual and team work, kita boleh bekerja sendiri ataupun kita boleh bekerja berpasukan. Kita campak kat mana-mana pun kita boleh buat kerja. Itu maksudnya. Yang ke-10, PLO yang ke-10, communication. Tadi kita tengok senario yang saya tunjukkan tadi. Communication banyak masalah. Bila keluar, tak boleh berkomunikasi. Tak boleh dengar arahan bos. Tak boleh orang tegur. Tak ada self-confidence. Kita nak bila upon graduation, sebab 3 tahun nanti kita tengok awak ni pelajar masuk, malu-malu nak bercakap, bila keluar, ada confidence. Kemudian project management and finance, kita boleh menguruskan projek, kita boleh menguruskan kewangan, kita boleh ni menguruskan dengan baik lah. Kemudian yang terakhir sekali adalah life long learning. Ni yang saya cerita tadi lah. Kita mesti ada semangat ataupun kita mesti ada target untuk belajar ke peringkat yang lebih tinggi. Ataupun life learning ni bukan saja masuk universiti, proses pembelajaran. Kita baca jurnal, baca artikel, tengok video-video tentang artikel dekat internet. Life learning ni proses pembelajaran sepanjang hayat.
Okey. Alright, kita seterusnya. Okey, seterusnya course learning outcome. Course learning outcome ialah pencapaian atau hasil kita setelah menamatkan kursus. Kursus maksudnya subjek kita lah pada semester itu. Kita ambil daripada awal semester. Di hujung semester nanti, kita tengok apa hasilnya. Hasilnya kalau course learning outcome ni biasanya melalui ujian lah. Dia test final exam . Dia tengok berapa ternilai lah. Test, quiz, assessment yang kita lakukan sepanjang semester lah. Course learning outcome. So course learning outcome ni kalau awak masuk kelas nanti, setiap lecturer akan nyatakan lah dalam course outline masing-masing apa outcome-outcome yang perlu dicapai lah. Contoh ni saya bagi kat sini satu subjek lah untuk DEG. Ni untuk diploma kewangan elektrik tenaga hijau . Kita ada 3 CLO. CLO 1, 2, 3. So setiap CLO ni dinyatakan dengan jelas apa yang perlu dicapai oleh pelajar . Ini kita assess upon completion of subject. Yang tadi upon graduation, kalau PLO, kalau PEO selepas 3 hingga 5 tahun graduate. Okay, itu 3 level kita punya curriculum. Okey, yang seterusnya okey, dalam develop curriculum OBE ni kita ada 3 domain lah, 3 domain of educational goal. Kita compile ketiga-tiga goal ini di dalam kita punya curriculum. Kalau awak tengok dalam curriculum kita ada cognitive skill, kita ada effective skill dan kita ada psychomotor skill. Okey, apa maksud semua ni? Ini benda-benda yang asing lah, saya percaya bagi awak semua. Okay, cognitive skill ni adalah perkara-perkara berkaitan dengan thinking, problem solving, encouraging student to think and solve problem methodically. Okay, kemudian kita ada effective skill berkaitan dengan emotion growth, interpersonal development yang kita tengok tadi, berkaitan dengan self-confidence. Kat sini lah effective skill. Kita campur, kita masukkan elemen-elemen ni dalam curriculum kita. Kita ni akan kita tengok ni dalam kursus-kursus yang awak ambil, ada presentation, kita nak capai effective skill ni. Kemudian okay, leading student to more interaction with peers as well as self-confident. Okay, kemudian kita ada yang terakhir adalah psychomotor skill. Psychomotor skill ni lebih kepada practical lah, practical physical activities, practical work, activities melibatkan physical di dalam kelas ataupun di luar kelas ni. So ketiga-tiga elemen ini, ketiga domain ini kita gabungkan di dalam setiap kursus yang diajar di politeknik, di dalam curriculum kita. Kita gabungkan ketiga-tiga domain ini. Kita nak menghasilkan pelajar yang seimbang dalam ketiga-tiga domain ini. Okay, OBE evaluation closing loop. So OBE ni kita nak nilai dia, kita tengok pencapaian dia, mestilah melalui evaluation ataupun penilaian lah, assessment . So kita tengok tadi saya dah sebut CLO, course learning outcome, PLO, program learning outcome dan program aims . Ataupun PEO. Tengok yang tengah yang tengah saya nak tunjuk pun. Okey. Tak nampak course outcome. Course outcome tu peringkat khusus lah. Khusus kita ada course outcome. Kemudian proses dia, awak tengok satu, tengok setiap ni dia ada loop Loop ataupun gelung dia. Dia mesti complete loop ni. Loop ni tak boleh tergantung. Dia mesti satu pusingan yang lengkap . Assessment, kemudian kita buat analisa, kemudian kita buat CQI. CQI ni lah quality, continuous quality improvement. Bila kita buat assessment, kita tengok pencapaian pelajar ni macam mana. Kita buat analisa, CLO mana yang dicapai, CLO mana yang lemah, CLO mana yang dia okey. Kemudian daripada situ kita buat CQI. Kalau CLO yang lemah, kita macam mana kita nak baiki dia. Itu proses ni berterusan . Setiap semester proses berterusan. Okey, kita tengok loop yang kedua, loop yang warna merah tu. Program outcome ni, selepas 3 tahun pelajar menamatkan pengajian peringkat diploma, kita tengok, kita analisa dia punya PLO yang 12 tadi.
mana PLO yang bagus, mana PLO yang perlu perhatian, yang lemah, apa CQI, continual ataupun continuous quality improvement yang kita perlu lakukan untuk memperbaiki PLO-PLO yang lemah ini. Apa aktiviti-aktiviti yang kita perlu tambah supaya pelajar-pelajar kita mencapai sasaran yang kita kendaki. Okey, yang loop yang terakhir, loop yang warna hitam tu, program AIM ni yang kita kaitkan dengan program education objective. Selepas 3 hingga 5 tahun pelajar mendapat pengajian, apa yang pelajar kita capai, kita buat assessment, kita buat analisa daripada ini, dan kita buat SQL. Macam mana kita nak analisa? Kita akan buat survey pada alumni yang graduat yang dah menamatkan pengajian. Kita buat survey melalui stakeholders, majikan, kita buat survey melalui advisory penasihat komiti ataupun jawatan kuasa penasihat kita. Kita daripada survey-survey maklum balas yang kita dapat ni, kita akan analisa dan kita akan cuba buat CQI ataupun improvement untuk memperbaiki mana ruang-ruang yang kita ada kekurangan. Okay, ini yang saya terangkan tadi. Okay, ini adalah kaedah-kaedah macam mana kita nak buat assessment tadi. Okay, YOBE. Okay, bila sudah apa yang saya terangkan tadi, kita boleh simpulkan OBE ni, kenapa kita perlukan OBE? OBE ni adalah untuk to adequately prepare student for life and workforce. Kita nak menyediakan pelajar kita untuk kehidupan dia yang akan datang dan juga dalam dunia pekerjaan lah. Kita nak prepare betul-betul supaya dia keluar nanti dia boleh ready, diterima oleh majikan, oleh industri dengan baik. Kemudian kita nak to solve lack of emphasis on soft skill needed in job. Contohnya communication skill, office skill, human relationship, kelemahan-kelemahan yang kita tengok tadi, senario yang pertama tadi, senario yang awal-awal tadi saya tunjukkan, communication skill problem pelajar kita. So kita cuba baiki. Dan yang terakhir sekali ialah kita perlu menjalankan OBE, membangunkan kurikulum berteraskan OBE untuk comply untuk memenuhi Engineering Technology Accreditation Council, ETAC requirement. Okey, ETAC ni apa pula? ETAC ni adalah satu badan akreditasi yang menjalankan penilaian standard kurikulum kita. ETAC ni. ETAC. So ETAC ni adalah satu body, satu badan di bawah Board of Engineer, Lembaga Jurutera Malaysia, yang memberikan standard, pengiktirafan kita terhadap program yang kita tawarkan. So kita di Politeknik kita tak tawarkan program syok sendiri, kita panggil lah. So kita ada satu badan yang memantau standard kita. So badan ini memberikan pengiktirafan lah. So untuk makluman semua, kita ada 5 program di Politeknik di Jabatan Jurutera Malaysia, dan kesemua program kita mendapat akreditasi. So kalau ibu ayah awak tanya, awak perlu jawab dengan yakin bahawa semua program kita diiktiraf dan mendapat akreditasi. Okey, untuk makluman kamu semua, semua program kita ada 5 program, 4 program kita telah berjaya mendapat akreditasi ETAC, Engineering Technology Accreditation Council, di bawah Board of Engineer. Ini syarat wajib untuk menawarkan kursus di Malaysia. Program-program tersebut ialah Diploma Jurutera Elektrik, Diploma Jurutera Elektronik Komunikasi, Diploma Jurutera Elektronik Komputer, dan Diploma Jurutera Elektrik Energy Efficiency, Kecekapan Tenaga. Yang kelima, yang ni empat tadi kita dah mendapat ETAC. Yang kelima, Diploma Kejuruteraan Elektrik Tenaga Hijau. Kita dalam proses untuk mendapatkan akreditasi ETAC. InsyaAllah tahun depan kita akan diaudit. Dan buat masa sekarang kita ada akreditasi, kita masih lagi ada akreditasi dengan MQA, Malaysia Qualification Agency, di mana akreditasi MQA ni belum lagi tamat tempoh lah. Kita ada tempoh sampai tahun depan dengan MQA. So bila akreditasi MQA kita expired tahun depan, kita akan memperbaharui akreditasi tersebut dengan memohon ETAC.
So insyaAllah kesemua program kita akan mendapat ETAG tahun depan. Buat masa sekarang semua ada, cuma 4 ETAG 1 MQA eh? Tidak ada masalah. So jangan risau tentang standard kita. Okay, OB is in line with Engineering Technology Accreditation Council ETAG accreditation requirement, keperluan ETAG. Curriculum design kita mesti based on OBE, wajib eh? Wajib based on OBE. Mana-mana institution of higher learning kat Malaysia yang memohon untuk akreditasi ETAG ni perlu membangunkan curriculum based on OBE. OBE okay. Ini yang saya cakap tadi, ETAG. So kita mendapat akreditasi ETAG, Engineering Technology Accreditation Council ini, dia adalah satu body, satu badan di bawah Board of Engineer lah. Engineering Technology Accreditation Council, ETAG is the body delegated by Board of Engineer Malaysia for accreditation of engineering technology degree and engineering technician qualification. So di Malaysia, semua program kejuruteraan mesti mendapat akreditasi ETAG eh? Syarat untuk program, menjalankan program-program di Malaysia. So awak jangan risau, semua program kita ada ETAG eh? So secara kesimpulan, di hujung slide saya, OBE is a curriculum design and teaching approach, pendekatan that focus on student outcome. Okay, the focus pada student outcome. Curriculum design and teaching approach that focus on student outcome. Kita tengok apa yang kita nak hasilkan dan kita design curriculum kita based on outcome yang kita nak hasilkan tadi lah. So tak adalah shock sendiri buat program, ajar-ajar-ajar kemudian keluar pelajar kita tak tahu jadi apa kan. Okay. OBE can be measure, boleh diukur, syarat dia mesti boleh diukur, boleh di-assess, dinilai, dan kita boleh lakukan CQI, Continual Quality Improvement. Bila kita tengok, kita buat assessment, kita buat measurement, kita tengok mana part ataupun elemen attribute yang lemah, kita akan improve, kita akan baiki dia semasa ke semasa sehingga kita mencapai satu standard ataupun satu target yang tinggi lah, yang kita nak capai. Proses ni berterusan setiap semester, setiap tahun, setiap kita cohort pelajar yeah? Kita akan sentiasa memperbaiki kita punya program dari semasa ke semasa. Okay, jadi saya rasa itu sahaja perkongsian daripada saya berkaitan dengan outcome based education. Semoga apa yang saya sampaikan tadi memberi manfaat pada semua, dan saya doakan semua pelajar-pelajar dapat menamatkan pengajian lah di Polytechnic Port Dickson dengan jayanya. Kita tak nak lihat seorang pun daripada yang ada di sini pada hari ini tercicir ya. Semua yang masuk, kalau 100 orang, kita tengok di akhir 3 tahun 100 orang ni akan menamatkan pengajian dengan cemerlang ya. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum.